katakan si speaker, yang berkaitan dengan keprihatinan terhadap kehilangan MH370. Saya telah mengukakan usul ini dan saya mendapat jawapan balas daripada Tan Sri Speaker yang menolak usul ini hanya dengan satu alasan sahaja, iaitu bahawa Tan Sri Speaker memahamkan bahawa siasatan terperinci berhubung dengan insiden ini sedang dijalankan. Sedangkan asas usul saya pertama sekali ialah untuk Parlimen ini mewakili seluruh rakyat Malaysia untuk merakamkan rasa duka cita dan sedih kita terhadap peristiwa ini, sekaligus untuk memberikan satu gambaran kepada anggota adik keluarga mereka. Ya, ya. Sabar, ya. Untuk memberikan gambaran kepada ahli keluarga mereka bahawa semalam dah buat, dah datang. Ya, kita itu kepada kehidupan mereka. Sebab bagi saya tidak cukup hanya sekadar kalam pembukaan Tan Sri Speaker semalam dalam pembukaan sidang dewan untuk merakamkan, tetapi bagi saya bahawa dia perlu kepada melalui satu usul yang perlu menggambarkan mewakili seluruh rakyat Malaysia. Yang kedua, alasan ini ialah alasan bahawa dia sedang disiasat. Sedangkan sepatutnya bagi saya bahawa usul ini yang membolehkan kepada perbahasan untuk membantu siasatan. Yeah. Sebab daripada siasatan melalui kenyataan-kenyataan yang dibuat, ia menunjukkan bercelang. Menteri pemangku, menteri pengangkutan kata 4 orang yang menggunakan pasport palsu. Ketua pengarah DCA kata 2 orang. Ya, yeah, perkuasannya cukup lah, tak panjang-panjang. Kemudian semalam MAS menjawab, menjawab kenyataan Ketua Polis Negara. Ya, Mama, Ketua ya, Polis ya, Negara ya. Menyanggah kenyataan Ketua Polis Negara yang mengatakan bahawa ada isu yang berkaitan 5 penumpang yang telah pun melaporkan diri tetapi tidak menaiki penerbangan. Dinafikan oleh pihak MAS. Cukup ya, jadi saya katakan kepada ya. Yang berhormat bahawa sepatutnya usul ini perlu dibahaskan. Kerana bagi saya bahawa dengan isu pasport palsu yang digunakan oleh 2 penumpang ini telah memberikan gambaran yang tidak baik terhadap negara kita dari sudut keselamatan, di mana ada orang berjaya membolos keselamatan dalam negara kita. Dan ini sekaligus menjejaskan kempen Tahun Melawat Malaysia. Ya. Menjejaskan kempen Tahun Melawat Malaysia cukup yang mungkin akan meragukan untuk orang datang ke Malaysia. Jadi saya mengharapkan bahawa pertimbangan boleh diberikan. Salam dua, saya campur salam. Pertimbangan boleh diberikan supaya usul ini dapat diterima. Malah saya katakan bahawa kalau tak terima usul saya pun tak apa. Kerajaan bawa usul untuk kita bersama-sama menyokong usul yang dibawa oleh pihak kerajaan. Saya bersedia menerima. Ya. Ya, ahli-ahli berhormat, saya ucapkan terima kasih kepada Pokok Sembah yang juga mengambil berat terhadap isu insiden ini. Namun begitu, sebagaimana yang telah disebut oleh Yang Berhormat Pokok Sembah, Tan Sri Speaker telah menolak kerana kita ada peluang untuk kita menimbulkan isu-isu ini dalam perbahasan. Yang keduanya, kita semalam telah merakamkan rasa begitu sedih di atas insiden yang berlaku, sama ada perutusan daripada Yang Dipertua sendiri. Lepas itu janji Ketua Majlis kita Yang Amat Berhormat pada Menteri akan mengambil tindakan sedaya upaya untuk menyelamatkan penumpang dan juga anak-anak kapal tersebut. Dan ketiganya, juga ahli-ahli Yang Berhormat BMBBC juga yang telah diketuai oleh Yang Berhormat Kinah Batangan juga telah merakamkan rasa sedih terhadap insiden. Jadi kita beri peluang kepada Yang Berhormat Pokok Sena untuk di dalam perbahasan nanti. Maksud saya tadi bahawa kita perlu merakamkan dalam satu usul, tak cukup hanya sekadar perbahasan, tapi satu usul yang serius menunjukkan sebab ini boleh diizinkan. Itulah tujuan usul-usul itu, yeah, untuk merakamkan seperti mana yang pernah dibawa oleh kerajaan sendiri. Jadi sepatutnya bagi saya bahawa okey, saya katakan kerajaan bawa usul, kita bahas. Ini terima kasih, untuk terima menunjukkan kebersamaan kita tak kira apa latar belakang politik dalam soal ini. Terima kasih, Pak Sena. Sila, Setiausaha. Aturan urusan